Hari ni suruh nak pergi makan kedai sirih hari ni eh. Malas nak masak hari ni. Kita tengok kedai mana kita pergi. Kalau tak pun kedai hok saya pernah kerja dulu. Hijau dulu. Okay. Stay tune, okay. Hari ni hujan pocih. Cuaca pocih hari ni. Hujan lebat. Tak apalah, kerana lapar punya pasal. Kita pergi juga lah kedai dia. Comel kedai dia awak. Kedai kita nak pergi sebelah ni ya. Lebih kurang 20 meter daripada sini. Tengok kedai dia. Orang tu nampak kedai dia. Nampak kedai rosi ya tu. Tengok kerana. I'm just taking your video. It's been a long time. Yeah. You okay? Make with you. Today I'm gonna eat the pad thai noodle, which just looks very good. Have you eaten? Yes, I'm full. Yeah. So I'm gonna eat this. It's very good pad thai noodle here. But luckily my friend here, he's not eating, so I'm eating myself, okay? Baru lepas saat ni makan pad thai. Kedai nak tunjuk cara makan, masa makan sebab payuh nak pergi kamera nak makan lagi. Jadi inilah makan tengah hari saya hari ni. Cuaca petai, hujan apa cikgu? Tinggal payuh? Seterusnya kalau kita jumpa orang Sweden, jalan di Malaysia ke mana, kita ya välkommen, lebih kurang welcome, lebih kurang gitu, selamat datang, okay? Nanti saya tulis bawah di ruang komen cara spelling dia. Okay, jangan lupa subscribe, okay? Peace.